I'm here for our risk management project. Okay, our project is based on Plus Expressway. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go. Okay, this is the largest listed toll expressway operated in Southern Asia and 8th largest in the world from 27 June 1986. This has features like expressway standards, route number of categories, and also the pavements. Okay, we have a lot of safety using this plus highway, and we have the speed limits, such like speed limits, excluded vehicles, remark of high accidents occurrence data, and also the automated enforcement system. So we have some safety using this plus expressway. We also have some risk using this express. So for the further information, keep on watching our video. I wish that I could take it all away. Jika anda memandu terlalu laju, anda mungkin akan hilang kawalan sekiranya berlaku sesuatu yang tidak diduga di tengah jalan, lantas menyebabkan kemalangan. Oleh itu, patuhilah had laju. Biar lambat, asal selamat. Anda mampu mengubahnya. Okay, selamat sejahtera. Okay, nama siapa? Nama saya Ahmad Nazri. Okay. Sekarang saya nak tanya sesuatu soalan yang bagaimanakah abang menghadapi risk dalam menggunakan plus highway? Okay, first of all, abang berapa kali dalam seminggu menggunakan plus highway? Boleh kata paling minimum sekali seminggu lah. Oh, okay. Okay, abang menggunakan plus highway dari tempat mana ke tempat mana? Biasanya guna dari sini dan ke shopping mall di area lain lah. Oh, okay, okay. Okay, selain daripada tu, ada tak apa-apa experience yang abang menghadapi risk menggunakan plus highway? Oh, dia kadang-kadang jalan untuk motorcyclist tu agak teruk lah. So kena hati-hati sikit lah masa pakai tu. Oh, okay. Soalan yang lastnya, ada tak apa-apa cadangan yang abang nak bagi dekat penonton untuk mengurangkan risk ni? Mostly pada yang maintenance highway punya toll plus ni, kena pastikan yang motorcyclist punya road tu okey lah. Jangan fokuskan pada yang car punya highway saja. Sebab motorcyclist pun ada jalan dia sendiri. So, bila rosak tu agak susah lah pada kita orang yang pakai jalan motorcyclist ni. Selamat pagi abang. Saya nak tanya, abang pernah selalu guna tak plus highway ni? Plus highway ni memang terus terang saya cakap, sebenarnya saya driver lori. Okey. Driver lori. Jadi highway ni memang biasanya memang hari-hari lah selalu. Kalau biasa berlam pergi Pekan ke, pergi Melaka, mana biasanya ada pihak sesi ni lah, macam pergi Kuling ke, PJB ke, yang biasa highway. Risiko yang abang tak pernah boleh lupakan yang sampai sekarang? Lupa tu biasanya case accident lah. Biasanya case accident. Accident ni memang kalau memang dah terserempak, itu memang kita tak boleh elak lah. Kalau silap. Biasanya kalau accident tu berlaku daripada depan kan, mana kita kena tempuh kan. Mana
contohnya kalau accident bagi depan kan, saya on the way nak pergi ke JB kan. Kalau accident depan, bila saya sudah sampai tempat kejadian tu, saya macam kira macam hati tu rasa macam ni lah kan. Ha, tengok kadang accident tak tahu macam mana, orang tu macam mana, keadaan tu macam mana kan. Bila dah sampai tempat tu, tengok kalau keadaan tu macam accident biasa tu, kurang sikit lah rasa macam trauma kan. Tapi kalau tengok kalau ada kes-kes kematian apa kan, tengok macam dah kata orang dah meninggal lah sebenarnya kan. Jadi daripada situ memang rasa memang dah trauma sikit lah. Maknanya daripada kita ada panduan tu ingat nak lebih berhati-hati lagi lah dalam. Abang ada apa-apa cadangan tak untuk pihak yang berkuasa pilih plus highway ni untuk elakkan semua risiko ni? Sebenarnya benda macam ni dia sebenarnya pada sikap lho, sikap pemandu. Ya. Sebenarnya pada sikap pemandu. Kalau pemandu tak kena pemandu yang jenis berhemah kan, dia tahu macam mana dia akan fikir keselamatan orang, keselamatan diri sendiri kan. Encik selalu bawa bas ni kat mana sampai sekarang mana? Saya selalu starting dari Penang ke Johor Bahru. Okay. Dalam seminggu berapa kali mesti guna tas highway? Seminggu 7 hari lah. Semua hari? 7 hari ya. Ada tak apa-apa risiko yang Encik tengok dekat tas highway? Risiko dia kena macam selalu macam jalan tak sama jalan dia papi. Kalau buat balon tu kadang risiko lah. Kita nak kita apa kelajuan kita bila sampai di tempat yang balon tu dia boleh macam dia nak terbabas lah. Bagi dia tu macam keadaan berat ni. Macam lori, tayar lori kadang pancit. Dia pecah tau dia punya tayar tu. Habis bertabur dia dah kadang orang lambatkan dia tindakan tu. Kita nak petik balik tayar tu, dia boleh mengundang risiko kemalangan lah. Encik tengok tak ada apa-apa pihak berkuasa untuk menghadapi masalah ni? Dia ambil apa-apa tindakan ke? Kata macam kalau macam pihak belah tu, kalau macam macam saya tak contoh tadi yang tayar lori pecah tu, dia akan ambil tindakan, dia akan putih balik. Tapi dia akan ambil masa. Tapi masa kalau kata contoh setengah jam boleh berlaku kemalangan lah. Itu kalau boleh dia orang kena cepat lah alert benda tu. Kadang-kadang serpihan kemalangan kan, dia orang tak cuci di atas jalan tu. Kadang cermin kaca, kadang bumper meter kadang berterabur atas jalan tu. Itu salah satu patut lah boleh kemalangan tu. So far ada tak apa-apa peristiwa yang tak boleh lupa sampai sekarang? Atas saya? Dekat masa cari dekat atas saya. Cuma yang terbaru-baru ni lah, saya jumpa lembu atas saya. Okey. Di Sembang. Tak tahu dari kanan mana, dah mungkin jatuh daripada lori ke. Pukul 3 pagi, boleh keluar. Soaking through 10,000 promises, 10,000 ways to lose, and you.